Ada dua side. Ada dua side. Maksudnya kiri, kalau ni dengan macam ni, berdiri. Belah-belah kanan tu ketenangan. Oh. Boleh makan banyak-banyak boleh. Terima kasih. Jadi nanti order makanan kat luar, lepas tu boleh bawa masuk dalam? Boleh, memang kita kalah. Okay. Terima kasih. Nama awak siapa? Nama kita Alung. Alung eh? Terima kasih, Alung.